Menjelang aksi kumpulan E kelayakan Piala Asia 2023, Malaysia menentang Bahrain. Ketua Jurulatih Skuad Kebangsaan Kim Pan-gon hanya mahukan kemenangan meskipun berhadapan pasukan berwibawa seperti Bahrain menjelang pertemuan malam esok di Stadium Nasional Bukit Jalil. Jelas Pan-gon, beliau menghormati pasukan yang berada di ranking 89 dunia berkenaan serta pasukan dominan dalam kempen Piala Asia. Namun Pan-gon enggan mendedahkan strategi yang bakal diolahnya sama ada bermain secara terbuka atau bertahan. We have our own way to choose to win. So we will be consistently to keep our way to fight. This is we respect opponent, but we will continue to go our own way. Tambah Pan-gon lagi, moral pasukan juga berada di tahap terbaik selepas kemenangan terhadap Turkmenistan serta semua pemain bebas daripada kecederaan. Selain itu, Pan-gon turut berharap kehadiran penuh penyokong Harimau Melaya malam esok dapat memberikan sokongan padu buat anak-anak buahnya. Sementara itu, pemain pertahanan kebangsaan Ahmad Huzaimi PE juga berpendapat pasukan tidak mempunyai sebarang tekanan untuk berhadapan pasukan-pasukan yang mempunyai ranking lebih baik daripada pasukan negara. Kita dah bermain dengan tim-tim yang berada di ranking atas kita. So bagi saya tak ada yang mustahil lah untuk kami semua cuba mendapatkan keputusan menentang Bahrain nanti tu. Sepak mula antara pasukan Malaysia dan Bahrain akan bermula pukul 9 malam esok.